Halo, halo, selamat kembali ke siri Jom Belajar Python bersama AkaruiYami Code. Okey, pada video yang lepas kita telah pun siap projek sampingan kedua kita iaitu buat game Tic Tac Toe. Okey, sekarang ni kita akan masuk ke topik seterusnya iaitu kita akan belajar berkaitan tuple. Okey, apakah itu tuple? Tuple ni dia macam list, dia sama macam list iaitu kita guna dia untuk simpan berbilangan item ataupun value dalam satu variable. Okey, beza tuple dengan list ni adalah tuple ni dia tidak boleh diubah. List ni kita boleh ubah item ataupun value dalam dia. Cuma tuple ni kita tak boleh nak ubah, dia lah, unchangeable. Dia juga ordered di mana kalau kita create dia, item dalam tu dia akan kekal lah kedudukan dalam tuple tu. Dan dia juga boleh duplicate. Okey, item dalam tuple ni dia bermula daripada kosong. Standard lah tu. Index dia akan start pada kosong. Ini adalah contoh macam mana kita nak create tuple. Okey, kita bagi dia nama dan kita assignkan ni. Tuple ni kita akan pakai parenthesis, bracket bulat ni. Kalau macam list kita pakai bracket petak. Tapi tuple kita akan pakai parenthesis iaitu bracket bulat. Okey, macam yang kita lihat di sini, kita ada duplicate. Nampak kita ada dua integer dua dalam tuple kita ni. Dan kedudukan ni akan kekal lah. Satu ni akan kekal pada indeks kosong, dua ni pada indeks satu, dua yang kedua ni pada indeks 2 dan 3 ni berada di indeks 3. Kedudukan dia akan kekal lah. Cuma beza dia dengan list adalah dia tidak boleh diubah. Okey, kita tengok contoh satu ni. Macam mana kita nak create tuple yang ada satu value. Okey, kita kena letak koma dekat belakang ni. Ni. Jadi, kita cuba runkan contoh satu ni. Okey, kita runkan contoh satu. Okey, nampak. Bila kita print out type tuple ni, dia kata tuple. Jadi, apa akan jadi kalau kita tak letak koma dekat belakang ni? Kita try run. Nampak? Apabila kita tidak letak koma di belakang ni, jadi Python akan initiate benda ni sebagai list. Maksud sebagai string. List pula dah. Dia akan initiate benda ni sebagai string. Jadi, kalau kita nak create tuple yang ada hanya satu value, kita wajib letak koma dekat belakang ni. Okey. Seterusnya kita tengok contoh 2. Sebelum tu saya nak clearkan yang ni. Okey, kita tengok contoh 2. Apakah contoh 2 ini? Contoh 2 ini nak menerangkan bahawa tuple ni sama juga macam list. Dia boleh mengandungi value yang mempunyai data type yang berbeza. Nampak sini? Kita ada integer, kita ada boolean dan kita ada string. Jadi tuple ni kita boleh create dia dengan value yang ada data type yang berbeza-beza. Okey, kita cuba runkan contoh 2 ni. Alright. Nampak? Kita ada integer 1, boolean true dan juga string last value. Okey, seterusnya kita terus ke contoh nombor 3 iaitu macam mana kita nak check panjang tuple tu. Jadi sama juga macam list di mana kita akan menggunakan function len. Kita akan menggunakan function len ni. Jadi, sini kita pakai tuple yang sama juga dengan atas ni. Di mana dalam ni, kita expect bila kita panggil function len ke atas tuple ni, kita expect untuk dapat 3. Sebab kita ada 3 item dalam ni. Jadi, kita akan runkan contoh 3. Kita runkan contoh 3. Clearkan yang ini. Okey, nampak? Dia bagi kita 3. Betul lah sebab memang kalau kita tengok balik, tuple kita ni ada 3 item. Okey. Seterusnya kita tengok contoh 4. Contoh 4 ni macam mana kita nak access item yang ada dalam tuple tu. Dan kita akan menggunakan index lah. Ini sama juga macam list. Okey. Tak jauh beza pun. Nampak? Ini kita nak access tuple. Tuple pula. Boolean true ni. Nampak? Index 1. Jadi kita runkan contoh 4. Clear dulu yang ini. Kita run. Okay. Dia print true. Jadi betul lah sebab kita kata kita nak pada indeks 1. Jadi apa kata kita ubah ni kepada indeks 2. Last value. Okey. Yang bawah ni. Okey, kita tengok contoh 5. Jadi untuk contoh 4 ni dia samalah macam list, di mana kita boleh juga pakai range kalau kita nak. Untuk ni saya akan letak value extra kat belakang ni. Extra value dan 114. Okay, why not? Jadi kita nak print out daripada index 2 sehingga index 4. 4 ni eksklusif lah, makanya dia akan hanya print out last value dengan extra value lah sepatutnya. Jadi kita tengok last value, extra value. Okay, untuk contoh 4 ni dia sama macam list, kita boleh pakai range juga untuk benda ni. Tapi yang sekarang kita tengok contoh 5. Contoh 5 ni dia pelik, tak ada pelik sangat. Dia lain sikit lah daripada list. Sebabkan tuple je kita tak boleh ubah value dia, kan? Sebabkan kita tak boleh ubah value tuple ni, jadi kita perlu cari jalan lain. Kita perlu cari ikhtiar lain macam mana untuk ubah value dalam tuple ni. Tapi selalunya bila kita dah pakai tuple ni, kalau saya lah, saya dah tak akan ubah dah nilai dalam tu. Tapi katakan kita nak juga ubah nilai tuple tu, nilai dalam tuple tu. Jadi caranya adalah, okay, di sini kita ada satu tuple. Sekarang ni tuple ni kita akan ubah dia daripada tuple ke list, menggunakan constructor list ni lah. Okay, sekarang ni tuple ni bila masuk je line kedua ni, tuple ni sekarang ni telah bertukar menjadi satu list. Okay, disebabkan dia list maka dia boleh diubah lah nilai dalam tu. Okay, jadi sekarang kita nak ubah true ni kepada false. Kita dah ubah, convertkan dia kepada list. Dan sekarang kita cakap kita nak access tuple 1 tu, yang mana kalau kita tengok sini, bila saya hover sini, dia kata ini adalah list. Okey, jadi saya tukarkan yang indeks 1 ni kepada false. Sekarang ni saya tukarkan balik list tu kepada tuple semula menggunakan constructor tuple ni. Nampak? Okey, tuple di sini adalah satu list, tapi bila saya dah masukkan ke dalam constructor tuple, sekarang ni tuple ni dah kembali kepada tuple balik. Okey, sekarang kita akan peringkat dia contoh 5. Kita tengok contoh 5. Clearkan dulu. Okey, nampak sekarang ni nilai true ni telah bertukar menjadi false. Sekarang ni kita tengok, okey, kita cuba untuk tukar nilai tuple ni tanpa melalui proses pertukaran list tuple ni, kan? Okay, maknanya kita nak direct tukar. Boleh ke tak? Okay, nampak? Dia keluar error. Tuple object does not support item assignment. Kita tak boleh nak ubah nilai tuple ni. Tapi itulah, kita ada ikhtiar lain macam mana kita nak tukar nilai tuple tu, iaitu dengan menukarkan dia kepada list. Lepas tu kita tukarkan nilai dia. Lepas tu convertkan balik ke tuple. Inilah proses dia, nampak? Nampak ni. Kita tukar kepada list. Kita ubah nilai apa yang kita nak ubah. Lepas tu convertkan balik. Kita tukarkan balik kepada tuple. Alright. Tu ikhtiar dia macam mana kita nak ubah nilai tuple tu. Yang pada asalnya tuple ni tak boleh diubah pun nilai dia. Tengok pula contoh 6. Kita nak tambah item dalam tuple. Tapi itulah, macam saya cakap awal-awal tadi lah, tuple ni dia tidak boleh diubah. Item dia tu tidak boleh diubah. Cumanya, kita ada ikhtiar macam mana nak ubah tuple kita ni. Iaitu kita akan menggunakan proses tadi lah, proses yang dalam contoh 5 tadi, iaitu kita tukarkan tuple itu kepada list. Okey, bila kita dah convertkan tuple itu kepada list, dan kita gunalah method list tu, iaitu append. Kalau kita nak pakai insert pun boleh. Insert pada indeks berapa ni? Insert pada indeks 1, iaitu di sini. Antara integer 1 dengan boolean true ni. Okey, nak pakai insert pun boleh, sebab sekarang ni tuple ni setelah kita masukkan ke dia dalam constructor list ni, tuple ni sekarang adalah list. Sepatutnya saya tukarlah nama ni. A lah, saya katakan A, baru dah confuse kan. Okey, saya tukar ni kepada A. A Okay, takut korang confuse. Okay, kita ada satu tuple A. Alright. Sekarang ni kita nak tambah item dalam tuple A ni. Tapi kalau kita nak tambah direct tak boleh. Sebab tuple ni tak boleh diubah. So, caranya adalah kita tukarkan tuple A kita ni kepada list. Okay, sekarang ni A kita ni adalah list. Oleh kerana A kita telah bertukar kepada list, kita boleh guna method list iaitu insert. Ataupun append lah. Append ni kalau kita nak tambah dekat belakang. Okay. Append. Lepas tu kita convertkan balik list kita ni kepada tuple. Nampak ni kat bawah ni kita convertkan balik kepada tuple. So, saya akan runkan contoh 6. Okey, nampak. Sekarang ni kita ada extra value dekat belakang ni. Kita telah berjaya tambah item dalam tuple kita ni. Okey, contoh 7 pula. Okey, contoh 7 ni adalah unpacking tuple. Kita nak unpack, kita nak buka tuple tu. Okey, sekarang kita ada tuple yang mana ada 3 item. Satu true dengan last value. Okay, sekarang kita nak unpack dia iaitu kita assignkan dia kepada individual variable. Okay, nampak kita ada A, B, C. Nampak saya pakai koma dekat satu line ni kan. Kita ada 3. Dan assign kepada tuple. Jadi bila saya runkan contoh 7 ni. Okay. Contoh 7. Clear ini dulu. Okay, kita runkan kod kita nampak. A sama dengan 1. B sama dengan true. C sama dengan last value. Kalau anda perasan ini dalam video berkaitan function, kita sebenarnya telah pun sentuh sedikit berkaitan dengan unpacking tuple ni sebenarnya. Cuma kita tak perasan lagi. Tapi tak apa, contoh 8 nanti baru anda nampak apa yang saya masukkan. Okay, biar saya terangkan apa yang terjadi di sini. Sekarang ni tuple kita ada 3 item. Jadi apabila kita assignkan dia macam ni, dia akan bagi setiap item ni kepada respective variable. Maknanya satu ni dia akan bagi kepada A, true ni dia akan bagi kepada B, last value ni dia akan bagi kepada C. Maknanya di sini, bila kita nak unpack tuple tu, nilai variable yang kita assign tu mesti sama. Mesti sama dengan jumlah item yang ada dalam tuple tu. Katakan kita tak cukup 1. Okay, kita bagi AB, tak ada C. Kita run. Nampak dia ada keluar error. Tapi apa akan jadi kalau kita bagi lebih? Okey, sekarang kita ada 4 variable. Padahal tuple kita ada 3 item je. Kita run kan. Pun akan keluar error. Okey, untuk itu katakan kita tak tahu pun berapa banyak item dalam tuple kita ni kan. Macam ni kita tahulah ada 3 item. Tapi katakan kita tak tahu. Caranya adalah kita tengok contoh 8 ni. Ini adalah cara ni. Di mana kita akan menggunakan, nampak dah keluar bintang dekat K tu, nampak ada bintang di situ. Ini kalau kita tengok balik dalam function, dia adalah arbitrary argument lah. Macam tu lah kan. Okay. Biar saya tengok balik dalam tajuk function kita. Arbitrary parameter ni, nampak ni. Arbitrary parameter dalam topik function kita. Okay. Sekarang ni kita tengok balik ke topik kita ni iaitu tuple di sini. Okey, nampak. Di sini kita ada berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5. Sekarang ni kita ada 5 item. Tuple kita ni ada 5 item. Variable yang kita ada di sini adalah 1, 2, 3, 4 sahaja. Maknanya kita kurang 1. Okey. Walaupun kita kurang 1. Okey, kita try run Contoh 8. Contoh 8. Okay, tengok walaupun kita kurang 1 tapi kita masih lagi mampu runkan kod ini. Di mana kalau kita tengok betul-betul sini K ni dia memegang satu list. Okey. Apa yang terjadi kat sini? Okey, kita tengok sini. 1 ni dia bagi pada X, 0 ni dia bagi pada Y. Okey, saya tunjuk macam nilah supaya senang nampak. Okey, 1 yang ini dia akan bagi kepada X, 0 yang ini dia akan bagi kepada Y. 0 yang ini dia akan bagi pada Z. Dan kita ada 2 lagi item dekat belakang ni iaitu 1-1 ni. Ini dia akan create, dia akan jadikan dia sebagai list. Dan dia akan bagi kepada K. Maknanya K sekarang ni adalah satu list yang memegang 2 value tu. Okey. Okey, itu dia. So katakan walaupun kita ada actually contoh kita ada, nampak tak banyak ni pun kalau kita runkan ni tak ada masalah lah. Dan di sini apa akan jadi? Okey, katakan kita tak bagi bintang kat K, kita bagi bintang dekat Z. Okey, kita tengok apa jadi Nampak Z tu lah yang akan memegang lebihan-lebihan tu. Okey. Alright. So kita tengok contoh 9 pula. Kita clearkan dulu yang ni lah. Kita tengok contoh 9. Okay, sama juga macam list. Kita boleh loop through kita punya tuple. Okay, nampak? For I item in enumerate tuple, kita print I item. Okay, kita cuba runkan contoh 9 ni. Tengok apa jadi. Contoh 9. Kosong. Okay, pada indeks kosong, kita ada item 1. Pada indeks 1 kita ada true. Pada indeks 2 kita ada last value. Okey, apa itu enumerate yang saya pakai sini? Kalau macam kita baca di sini, enumerate ni kita pakai dia untuk dapatkan pair. Kita nak dapatkan pair value dalam tuple ni dengan dia punya nombor indeks. Maknanya dia akan bagi item ni dan juga nombor indeks untuk item ni. Sebab tu kita ada I, item dan kita akan print I dengan item ni lah. Nampak? Kosong. Untuk item 1 kita ada pada indeks kosong, item true ni pada indeks 1 dan last value ni pada indeks 2. Okey, itu enumerate yang saya pakai kat sini lah. Sekarang kita tengok contoh 10 di mana kita nak gabungkan tuple. Okey, tak semestinya kita boleh, tak semestinya 3 tuple, kita boleh gabungkan 2 tuple ataupun lebih lah, iaitu dengan menggunakan operation tambah. Okey, sekarang kita ada 3 tuple. Di mana tuple 1 ada value 1, value 2, tuple 2 ni kita ada value A, value B. Sekarang kita nak gabungkan dia. Okey, bila kita nak gabungkan dia, kita akan pakai operasi tambah kat sini, nampak? Tuple 1 tambah tuple 2 tambah tuple 3 dan diassignkan kepada joined tuple kita ni. Jadi kita akan printkan dia lah, kita nak tengok contoh 10 ni. Okey. Clearkan ini dulu. Contoh 10 kita tengok. Okey, nampak kita ada satu tuple. Value 1, value 2, value A, value B, value alias dan value dollar sign. Nampak? Dia gabungkan ketiga-tiga tuple ni. Okay, itu macam mana kita nak join ataupun gabungkan tuple. Sekarang contoh 11 ni yang tak akhir. Okay, yang tak akhir ni. Di mana method yang ada yang boleh dipakai ke atas tuple ni. Okay, 2 je. Di sini saya nak mention tak macam list. List ada banyak. List ada append, ada remove, ada pop. Banyak lagi lah list. Tapi untuk tuple ni ada 2 je yang penting kat sini, iaitu count dan juga index. Okay, apakah method count ni buat? Okay, method count ni dia akan kira berapa banyak item tu ada dalam tuple. Contoh sini kita nak kira true. Kalau kita kira sini true, nampak sini ada 1, 2, 3. Okay. Dan index ni pula, apa index ni buat adalah dia akan cari item ni. Okay, dia akan cari item ni dan dia akan returnkan kedudukan item ni dalam tuple tu. Cumanya dia tidak akan cari semua. Okay, bila dia dah jumpa satu, dia terus bagi. So, yang paling awal, paling mula, item paling awal sekali akan di-returnkan. Maknanya true dekat belakang ni, dia tak return lah. Dia hanya return yang paling depan ni. Yang mana dia jumpa dululah. Maksudnya. Jadi, kita rangkan contoh 11. Clear kayak ini. Okay, nampak? 3, 1. Okay, betul lah. Berada di indeks 1. Dan true ni pula ada 1, 2, 3. Okay, sekarang ni, katakan saya buang benda ni. Okay. Yang belakang tu saya tak buang, saya biarkan. Jadi, saya nak boolean true bukan string true. Okay. So, saya runkan benda ni. Dia kata sini kita ada 3 boolean true. Padahal kalau kita kira boolean true ni ada 1, 2. Ini string. Okey, ini string. Okey. Saya cuba buangkan yang ini. Okay, kita runkan. 2, 3. Nampak tak? 2 ni string. True kita ni 1 je. Apa sebenarnya terjadi dekat sini? Okey, sebenarnya dalam Python 1 ni dia akan anggap sebagai true juga. 1 ni pun akan dianggap sebagai true. Katakan saya tukar ni kepada kosong. 1. Nampak? Okey, kalau saya tukar ni kepada 1 dan true ni pun saya tukar kepada 1. 2. Okey, nampak dalam Python ni nilai 1 ni, integer 1 ni dia dianggap sebagai true dalam Python. Okey. Dan kalau kita perasan dekat bawah ni dia return 3. Kenapa? Mari kita kira 0 1 2 3. Okey. Dia jumpa string true ni pada indeks 3. Yang paling depan lah, paling awal. Okey, yang 4 ni dia tak return lah sebab dia dah jumpa kat depan tu. Dia dah jumpa member dia kat depan tu. Okey. So itu je lah untuk tuple ni. Tak banyak sebab tuple ni dia hampir sama macam list. Bezanya tuple ni tidak boleh diubah. Tapi kalau kita nak ubah juga nilai tuple tu, kita perlu tukarkan dia kepada list. Lepas kita tukarkan dia ke list, baru kita boleh ubah dia. Lepas tu kita convert balik lah kepada tuple kalau kita nak dia sebagai tuple. Okey, itu je untuk video kali ini. Okey, kalau anda suka pada video ini, boleh tekanlah tombol like tu. Kalau tak suka, tekan dislike 2 kali macam biasa. Kalau anda belum subscribe, boleh subscribe untuk mendapatkan notifikasi video terbaru. Okey, macam biasa, skrip ni saya akan masukkan ke dalam GitHub. Link ada dalam description tu, anda boleh tengok. Dan itu saja. Semoga kita berjumpa lagi.